Assalamualaikum, saya Rosita binti Muhammad Jadi dari syarikat Chanel Creativo ataupun lebih dikenali dengan pakar t-shirt lah. Saya bermula bisnes ni asalnya daripada menjahit t-shirt secara custom. Bila saya beli kain, saya potong, saya jahit sendiri. Selepas beberapa tahun, modal dah ada sikit, saya mula anjak kepada menjalankan niaga printing sendiri. Berkenaan dengan usahawan ni, sebenarnya dah lama lah saya berurusan dengan usahawan ni. Di awal saya menceburi bidang dalam perniagaan ni, saya beli heat press. Lepas tu saya dah guna printer, dah mula beli heat press kali kedua. Kenal dengan usahawan ni, memang dari mula memang saya menggunakan servis usahawan lah. Sebab servis after sales tu memang awesome. Sebab saya ni memang tak pandai sangat nak guna dalam bidang IT ni. So bila saya ada masalah, saya terus call, dia orang akan terus respond immediately. Dia akan bantu saya daripada video call ataupun melalui telefon, dia akan bantu saya on the spot. So di luar sana, siapa yang memerlukan masih mencari-cari alatan untuk menjalankan perniagaan printing, memang saya cadangkanlah menggunakan perkhidmatan usahawan.